emas. Dan insyaAllah siapa yang ada rezeki nanti akan itu sendiri tuan, nanti dijemput. Okey, dengan ini kita perkenalkan dan kita mempersilakan 3-star Powder Master Dealer Sheikh Syarab Ismail. Naik sini kah? Naik sini kah? Sudah on ke ni? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilman warzuqni fahman. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, selamat pagi semua. Kenapa dia satu side sebelah sini semua? Macam pasukan bola kan, dia ada tim sebelah sini, dia ada tim sebelah sana. Okey, tak apalah, yang penting selesai ya, yang penting nampak, fokus dan boleh dapat sebanyak-banyaknya poin hari ni lah, insyaAllah. Okey, so tadi tu ada pembetulan sikit. Asal tu saya lahir ke Ningau, tapi banyak masa spend di Tawau dan di KK. So universiti saya lah ni, UMS. Cuma kalau imbas balik last saya graduate daripada sini 2012. Berapa tahun tu? 12 tahun tu InsyaAllah. Saya pun tadi sampai dah ingat betul kan di KP 551 ya. Padahal dulu hari-hari lah datang di KP ni. Okay, so tajuk kita hari ni adalah kaya dengan emas. Tuan-puan, ada satu kata-kata ni dia cakap, kalau kita mau tahu seseorang untuk punya masa depan, tengok di mana dia spend masa ketika orang lain sedang berehat. Nah, saya suka kata-kata ni sebab saya rasa real dan juga waktu weekend ni adalah waktu yang paling best sekali berehat. Betul kan? Inilah masa kita spend dengan anak cucu, inilah spend dengan pasangan, kita mau pergi outing, mau pergi selesaikan beli barang rumah yang selama ni seminggu sudah habis. Inilah masa untuk kita guling-guling atas katil, semualah. Tapi kalau online boleh tahan lagi. Kan kita on saja tu handphone, dengar sambil baring, sambil masuk ke alam lain pun kadang-kadang kan tidur kan. Tapi kalau offline ni kena start kereta, yang kena bawa Grab, mau kena drive sendiri, kos minyak lagi kan. Banyak orang cakap apa? Pengorbanan lah sebenarnya. Jadi tuan-tuan bagi tepukan sikit dengan diri sendiri boleh kah? Kuat-kuatlah sikit. Sebab kita selalu tepuk untuk orang lain. Kita jarang tepuk untuk diri sendiri. Sedangkan kita kena selalu appreciate bahawa setiap hari ni banyak kejayaan-kejayaan kecil yang kita berjaya buat kan, termasuklah datang ke kelas hari ni. Jadi tuan-tuan kalau ada kemampuan tulis nota, bawa buku, tulis dalam handphone ke, ambil peluang. Sebab ilmu ni kalau kita dah ikat dia lari lebih cepat daripada kuda liar. Kuda liar kan kalau kita letak depan rumah 5 minit saya hilang sudah. Kan? Okay, so tuan-tuan kalau nampak kami yang pakai baju biru kan, kami daripada tim G100 dan juga 5G bawah bimbingan Tuan Zulkifli Syafi'i, mentor yang ada network lebih 600,000 lah dalam simpanan emas public gold ni. Jadi hari ni saya mau cerita tentang kaya dengan emas. So saya mau start, ada pointer ke Kak Jun? Oh, saya next insyaAllah. Ui, kenapa dia pancar saya ni? Okay. Kak Zara boleh tolong gerakkan ini sikit ni. Takut dia thank you. So saya mau cerita sejarah saya. Okay. Mungkin kasih nampak kan itu? Okay, thank you. Mudah-mudahan berkat ilmunya hari ni, insyaAllah. Okay, jadi sejarah saya ni, saya start simpan emas 2017. Masa tu kawan saya, dia cakap, Syara simpan emas sebab duit ni makin jatuh nilai, dia cakap. So masa tu gaji saya tak banyak lagi. Sekarang pun dah terlalu banyak, boleh lah. Tapi masa tu sangat orang cakap kesian lah.
Gaji saya starting, sebab saya tidak pernah makan gaji. 2 kali saya makan gaji. Masa saya lepas STPM, saya kerja 2 bulan. Lepas tu, lepas habis JMS, saya dapat kerja kontrak 3 bulan. Lepas tu saya tak makan gaji sudah. Buat bisnes lah. Jadi buat bisnes itu pun bukan senang lah, kan? Kecuali kita buat bisnes yang kita tahu dia punya produk bagus, kan? Dia punya platform bagus. Silau kan? Tidak sini. Oh, baru nampak. Okay. So, lepas saya tahu daripada kawan saya, dia cakap, Zara, simpan emas, sebab duit makin habis nilai. Jadi saya pun startlah simpan emas. Tapi saya macam kebanyakan orang start simpan emas dalam keadaan salah faham tentang emas. Salah fahamnya itu apa? Saya mau cerita kesilapan saya supaya tuan-tuan tak buat kesilapan. Tuan-tuan pernah dengar ada orang dia start simpan emas jauh lebih awal daripada kita start. Dia start 2010, dia start kenal emas mungkin 2008, 2000, sebelum daripada public gold establish lagi. 2008 public gold establish. Mungkin dia start kenal 2005. Tapi gram-gram emas dia lambat bertambah, malah ada yang makin kurang, ada yang tak bertambah. Kenapa? Sebab tu tajuk kita hari ini apa? Bukan emas yang menjadikan kita kaya, tapi ilmu. So saya start 2017 tu tanpa ilmu. Saya pun belilah 5 gram. 5 gram masa tu harga dia 1,050. Tapi syukur walaupun saya tak ada ilmu masa tu, rezeki Tuhan, Allah tahu yang saya akan sampaikan seminar hari ini, kan? Jadi dia cakap jangan jual emas kau. So emas-emas yang kemudian tu banyak saya jual. Tapi emas saya tak pernah jual sampai sekarang. Jadi tuan-tuan, siapa dekat sini emas pertama dia tak pernah jual lagi? Angkat tangan sikit. Tolong jangan jual, itu sentimental value dia tinggi tu. Kita cerita dengan orang, ini emas pertama saya. Ingat, catat harga dia. Bukan sebab kita mau kira untung kan? Walaupun hari ini saya kira untung. Kenapa? Sebab ramai orang dia fikir dan dia pegang bahawa emas ni kita simpan untuk dapat apa? Untung. Siapa yang simpan emas mau rugi, kan? Tapi masalah dia, bila kita letak dalam otak kita, kita beli emas ni untuk pelaburan, apa efek dia agak-agak? Apa efek? Kalau kita beli emas untuk pelaburan, untuk untung. Bila untung, itu masa terbaik untuk kita jual. Kita rasalah, kan? Bayangkan ni, harga 1,000. Kalau saya jual hari ni, untung ke tak? Untung, sudah. Tolak spread apa semua, mungkin dapatlah berapa? 700, 800 untuk 5 gram. Tapi, apalah nilai untung 700 tu? Sekali 700, tuan-puan rasa berapa hari boleh ambil masa untuk spend? Setengah hari. Lepas habis tu, kita punya emas lenyap, duit pun habis, kita kena start all over lagi cari duit untuk beli emas yang baru. Yang mana kita kena hadaplah dia punya spread lagi, tunggu lagi beberapa tahun, baru kita jual lagi, dapat lagi duit, belanja lagi. Maksudnya, sampai bila-bila pun kita tak akan jadi kaya dengan emas. Setuju? So akhirnya, bila saya faham, saya fikir balik, berapa banyak emas sudah saya jual. Bukan setakat saya jual dalam keadaan bangga gitu. Sebab kita sudah untung kan? Pelaburan berjaya kan? Beli 5,000, jual untung 5,000. Wah, bestnya kan? Kita rasa, hebat juga nih simpan emas nih, untung banyak. Tapi kita tak sedar, untung-untung tu duit habis juga. Emas pun habis. So, lepas saya faham tu, saya tak jual sudah emas-emas saya lah kan? Lepas tu satu, itulah kesilapan. Jangan letak emas ni sebagai pelaburan. Okay. Yang kedua, sebab apa tuan-tuan? Sebelum saya masuk poin kedua, walaupun kita tak letak emas tu sebagai untuk pelaburan, untuk keuntungan, kita tetap untung. Agak-agak saya yang tak letak emas ni untuk pelaburan, saya untung ke tak atas emas yang saya ada sekarang? Kalau saya jual, saya untung lah. Tapi saya tak akan jual. Jadi untuk apa kita simpan emas? 3 reason. Yang ini kena ingat, kena catat, kena hafal, buatlah macam mana sekalipun. Make sure 3 reasonnya adalah reason yang paling solid. Kenapa kita simpan emas? Reason keempat baru cerita untung. Okay? Yang pertama, untuk elakkan kebocoran duit.
ramai orang masalah kewangan dia start dengan mana? Duit bocor. Okay? Nanti saya cerita detail lagi masalah kewangan, insyaAllah. Yang kedua, kita mau elakkan duit kita dimakan oleh anai-anai kah? Ada juga orang simpan emas supaya tidak dimakan anai-anai. Tapi berapa persen saja, berapa peratus ya emas kita punya duit dimakan anai-anai? Siapa di sini duitnya pernah dimakan anai-anai? Angkat tangan. Satu orang saja dalam dewan ni. Yang dimakan inflasi duitnya angkat tangan. Nah, semua. Jadi mana lagi win? Inflasi kah anai-anai? Inflasi. Mana lagi win? Inflasi kah dimakan oleh kita duit tu? Kita lagi win kan? Jadi sebelum mau cakap simpan duit untuk inflasi, kena faham kita simpan duit untuk elak bocor. Sebab inflasi 4% saja. Bocor berapa persen? 100% hilang duit. Tak tinggal sudah. Okay? Yang ketiga, kenapa kita simpan emas? Sebab emas ni dia ada intrinsic value. Apa maksud intrinsic value? Dia ada nilai sendiri. Maksudnya duit ni, kalau cuba tuan-tuan ambil duit, tengok dekat tulisan tu, tengok. Ambil duit, keluarkan sekarang juga. Sebab waktu lain tak sempat tengok duit tu, keluar tu bayar kan. Tak sempat tengok kan. Ambil, keluar tengok kan. Apa tulisan dekat duit tu? Wang ini sah diperlakukan dengan nilai. Sampai satu masa, mungkin tak ada sudah tu. Kita tak tahu bila. Kan? Macam mana kita tengok, ingat kan duit keris RM1 kita? Mana sudah? Duit RM2 kita, kan? Itu certain saja. Kalau jatuh the whole sistem kewangan, jadi orang yang simpan emas ni dia tak risau. Sebab dia ada backup. Okay? So itu 3 reason pertama kenapa kita simpan emas. Sebab itulah Tuan Aziz Ali, pakar kewangan, dia pesan, berapa banyak kita simpan emas? At least 10% sebulan. Bukan setahun sebulan. Jangan jadi macam saya. Saya ni setahun ni 5 gram ni satu tak simpan. Tak simpan-simpan sudah sepanjang 2017. 2018 saya kenal seorang lagi kawan saya. Alhamdulillah lah, saya ada kawan yang baik ni kan. Dia pun cakap suruh saya simpan. Saya tanya masa pasal emas. Dia masa tu dealer public gold juga. Jadi saya study, research, sebabnya kita kalau mau simpan emas kita yang patuh syariah. Kita risau sebab dia barang ribawi. Barang ribawi ni maksudnya kalau tak sah kita punya jual beli tu, kira kita terlibat dengan riba lah. Gitu. Jadi saya pun study, explore, saya puas hati. Sebab public gold ni dia ada panel syariah dia. Dr. Daud Bakar. Nanti tuan-puan search siapa Dr. Daud Bakar ni. Memang dia adalah orang yang renowned lah, dikenali dia punya background yang dalam syariah kewangan Islam. Okay. So 2018 saya start simpan emas lagi, lebih agresif lah berbanding 2017 satu kali saya simpan. Tapi masalah saya 2018 ni, kesilapan saya adalah jual. Beli banyak, jual pun banyak. Sebab saya buat bisnes kan. Jadi orang bisnes ni kelebihan dia. Sebabnya dia beli emas, dia boleh gunakan untuk time susah. Tapi bila kita faham emas ni, kita rasa sayang mau jual. Masa tu tak rasa sayang sebab kita simpan emas sebab untuk pelaburan. Sayang mau jual. Akhirnya instead of jual, kita buat apa? Apa pilihan yang ada selain jual? Gadai lah kan. Cuma make sure bila kita gadai emas ni, kita tahu macam mana cara mau dapatkan duit balik untuk tebus. Sebab ramai orang akhirnya buat kebajikan dengan arahmu. Apa cara buat kebajikan? Dia bagi duit free bulan-bulan kan? Sebab dia mau tak bayar nanti hilang emas dia. Mau tebus, tak mampu. 4 tahun sudah dia bayar. Sambung. Bagus jual siap emas tu, dapat nanti kumpul sikit-sikit. Sebab dekat public gold, serendah berapa kita boleh menyimpan? 100. Kan? Kalau Tuan Aziz Ali cakap 10%, gaji terendah sekarang 1,500. Sepatutnya minimum berapa? 100,500. Tapi public gold bagi RM100 saja tuan-puan. Anytime. Dan tak kisah bulan ni mau menyimpan, bulan depan tak menyimpan, boleh. Cuma kita lah rugi. Sebab gram emas kita lambat bertambah. Okay? Tolong next Puan Jun. Okay. So kita mau cerita tentang masalah kewangan. Kenapa penting? Sebab kita punya tajuk hari ni adalah kaya dengan emas. Okay? Bila tajuk kita kaya dengan emas, kita mau cari
Apa penyebabnya? Kenapa kita sudah bekerja lama? Bolehkah saya tahu, dalam kalangan tuan-puan, siapa dekat sini sudah bekerja lebih 5 tahun? Angkat tangan. Lebih 5 tahun. Yang lain-lain ni belum sampai 5 tahun. Oh, ada yang baru angkat tangan. Ramai, kalau ada yang bersara sudah, lebih 5 tahun lah tu. Okey. Jadi, kalau kita kira-kira tuan-puan, kalaulah gaji terendah 1,500, sebulan simpan 10%. Berapa? 100,500. Okey. 100,500 darab 5 tahun berapa? Cuba ambil kalkulator, kira. Berapa tu? 9,000 sudah. Betul ke saya kira 9,000? Tak ada kalkulator ni. Betul kan? 9,000 kan? Sekarang ni, statistik bagi tahu Bank Negara punya statistik, 75% rakyat Malaysia, bukan 7%, 75% rakyat Malaysia 1,000 pun tak ada. Dahsyat. Maksudnya apa? Ada masalah kewangan dia tu. Jadi saya pun outline kan, senaraikan apa masalah-masalah kewangan orang Malaysia ya. Antaranya adalah ni yang saya dapat keluarkan lah. Okay. So mungkin kalau kita ada masalah kewangan, antara bahagian yang kita nak tengok di sini. Yang pertama adalah pendapatan kecil. Ada orang dia faham, oh kena start simpan emas. Tapi kalau pendapatan kecil, komitmen ngam-ngam untuk cover, duit tu ngam-ngam untuk cover komitmen. Memang tak mampu lah mau beli emas, betul? Walaupun dari sudut ilmunya, kita tahu, oh kena simpan emas setiap bulan 10%. Tak mampu, sebab apa? Gaji 1,500 habis untuk bayar komitmen. Especially orang yang ada keluarga. Kalau single boleh tahan lagi. Ada satu orang tu dia gaji 1,000, tim saya. Dia boleh bagi parents dia 400, dia boleh simpan emas bulan-bulan. Saya tanya dia berapa gram emas dia, ada belasan sudah gram emas dia. Tahun depan dia tanya ada 20-an sudah gram emas dia. Tapi dia mungkin okey lah sebab dia single. Kalau ada keluarga, especially dekat Sabah ni, betul? Masih ada ke gaji yang bawah 1,000 di sini? Ada? Ada kan? Especially yang ada IC tu kan? Saya pernah pergi Sempurna gajinya 600 je. Kena jaga apa? Restoran kan? Even yang ada IC pun tuan-puan masih ada tu yang gaji kecil. Sebab dia mungkin education dia tak tinggi apa. Jadi sebab tu saya punya perasaan dia bila datang ke Sabah untuk educate orang, lain perasaan dia, macam di tanah air kita sendiri kan. Berbanding, saya sebenarnya kat Semenanjung, saya agresif bulan lepas bulan ni lebih kurang 10 saya punya seminar. Pergi mana-mana lah, Kedah, Penang, pergi Kuantan, Melaka semua. Orang Semenanjung saya educate, orang saya sendiri nak kasi dia educate kan. Orang kita lagi jauh lah dia punya ekonomi sangat, ya Allah sedih. Saya dengar kadang-kadang ada kawan saya cakap, makcik tu umur 70 lebih sudah masih lagi sorong tolak kereta sorong jual sayur, padahal 70 tu sepatutnya tuan-tuan duduk rumah sudah rehat kan, buat apa amal ibadah, pergi bersiar-siar, pergi apa orang cakap healing kan. Jadi ada masalah di sini tu, mesti ada relationship. So bila pendapatan kecil, susah untuk kita mau grow kita punya kekayaan, sebab kita mau beli emas macam mana. Jadi ada juga orang punya alasan, dia cakap, saya sibuk, macam mana saya mau tambah income? Kan kita panggil MSI, multiple source of income. Sekarang ni tak boleh survive satu income, especially kalau duduk Semenanjung lah. Sabah ni tak tahu, boleh ke survive kalau satu income saja? Tak boleh juga, mesti suami isteri juga. Jadi, ada orang cakap, tapi Syara saya sibuk lah Syara. Pergi kerja pukul 6, pukul 6 kan? Pukul 7. Balik kerja 7 sudah sampai rumah kan. Sebenarnya kan tuan-tuan, kita sentiasa akan rasa sibuk untuk perkara yang kita tidak letak sebagai priority. Sebab setiap orang semua ada 24 jam. Tapi kenapa kita masih sempat makan? Oh tidak boleh Syara, kalau tidak makan migraine terus 4 hari. Tengah hari itu mesti makan 2 pinggan. Kenapa kita letak priority? Sebab benda tu kita rasa penting. Okay. Kenapa ada orang Islam dia sibuk macam mana sekalipun kan, solat tu dia mesti kejar punya lah.
Sebab apa? Wajib tu Syarah, bahaya kalau tak solat nanti ditanya di akhirat kan. Kita letak tu sebagai priority, tak kira yang lain tu belakang kira. Mesti ini dulu, ini. Yang ini tu tak masuk tambah pendapatan. Sebab itulah kita tak tambah pendapatan. Kalau tuan-tuan, once kita buat decision, tambah pendapatan ni mesti buatlah, mesti tambah. Automatically otak kita akan fikir, macam mana mau tambah pendapatan? Sebab cara tambah pendapatan ni sangat senang, banyak. Kalau saya tengok dekat KL tu kan, orang jual jambu, jual mangga tu dekat traffic light. Dalam hati saya, kalau saya nak buat apa saya buat ni, saya pergi jual mangga. Senang saya, dia berdiri je di sini. Orang berhenti, mangga, begini. Kan? Panas tu kita pakailah tuala ikat sikit kan. Tapi orang tak nampak. Banyak orang dapat duit tu daripada jual mangga tu. Saya tanya ada satu, dia orang Indonesia kan, dia ambil upah kan. Banyak dia dapat. Lepas tu saya ingat kata-kata Tuan Zulkifli Syafi'i kan, mentor kami lah di G100 5G ni. Tuan Zulkifli cakap, kalaulah kita nak tambah pendapatan sebab kita rasa kita sibuk, sebenarnya makin lama kita makin sibuk. Betul? Contoh, kita single, sibuk, rasa sibuk. Kita belajar, rasa sibuknya. Saya dulu masa belajar, rasa paling sibuk lah. Sekali masuk dalam pekerjaan, ini kan maksudnya sibuk. Gitu. Masuk dalam pekerjaan single, okey lagi. Sebab dah ada anak, dah ada suami kan urus. Bila kita sudah berkahwin, suami sudah tanya, balik lambat sikit, di mana sudah tu? Kan betul tak? Rasulullah tak boleh ni. Ada anak, lagi sibuk. Weekend tak ada sudah namanya me time. Kan? Semua memang kita fikir family. Office kita pula, awal-awal jawatan biasa-biasa. Saya sibuk lah sekarang, tunggulah saya banyak sikit gaji, saya naik pangkat. Naik pangkat lagi sibuk kan? Kurang sibuk? Lagi sibuk. Gaji naik, kadang-kadang naik gaji tu 200 je, sibuknya macam 1000 naik gaji. Lagi teruk. Jadi tuan-tuan, bila waktu terbaik untuk kita tambah income? Sekarang. Dia tak pernah besok ke tahun depan ke, it's always now. Sebab kita tak tahu next apa lagi komitmen baru akan datang dalam hidup kita. Banyak dalam hidup ni, banyak benda mau kena urus. So itu pendapatan kecil. Itu tentang pendapatan kecil. So saya masih cerita last dulu masa saya student IMS lah. Saya ni family background saya bukan orang kaya, orang susah. Jadi setiap semester, hampir setiap semester masa awal-awal tu especially sebelum saya dapat bantuan kan, saya memang kena pergi bendahari setiap semester. Untuk apa? Untuk sign, bagi tahu merayu, bolehkah bagi saya sit for exam? Sebab saya punya yuran tak settle, tak boleh print exam slip. Orang lain boleh lah, semua orang print tu, dan I was always one of the last lah kan, yang akan print slip exam. Sebab tak boleh keluar, dia block lah kan. Even masa saya mau masuk universiti, dia cakap kena bayar 1,800. Saya macam beritahu mak saya, macam mana saya masuk universiti ni tak ada duit kita ni. Alhamdulillah sepupu saya ada duit, pinjam duit dia masuk universiti. Masuk universiti mak saya dah hantar, makcik saya yang ada dekat dia hantar. Itu pun ya Allah sedihnya, bantal pun tak ada, apa pun tak ada, cadar pun tak ada. Lepas tu bila saya masuk universiti, sebab kita tahu kita ada duit kan, jadi mencari income tu bukan lagi pilihan. Tuan-tuan sekarang mungkin pilihan, sebab ada gaji lain, walaupun cukup-cukup sebenarnya. Tapi saya bukan pilihan tuan-tuan. Bapak saya tak ada duit, dia cakap Syarah, kalau perlukan duit beritahu, nanti Allah hantar. Okey bah, padahal duit memang tak ada. Tapi kita tak sampai hati mau minta kan. Tambah lagi kau buat kerja ni, jual nasi lemak, ketuk pintu ke pintu rumah, blok-blok lagi habis pergi. Tapi mau cakap tak sibuk. Tapi Alhamdulillah, bukan mau cakap saya hebat, mau cakap betapa lagi sibuk kita, lagi terurus masa kita. Saya dapat first class honors, degree first class, orang yang pertama dalam saya punya kerja sosial. Kerja sosial itu ditubuhkan 1994 kalau saya tak silap. Sampai 2012, saya orang yang pertama dapat first class. Walaupun saya habis kelas siap lari, hilang. Habis kelas hilang. Sebab kita banyak komitmen. Kita tak boleh lepak-lepak dengan kawan-kawan ni. Tapi lagi terurus dalam masa kita. Kan? Okay. Poin yang kedua, cerita tentang lifestyle. Ada orang income dia bukan cakap sikit, ada lebihan sepatutnya.
Saya sebelum saya aktif buat public work, antara benda yang saya buat adalah saya bedah siasat kewangan orang, one on one. Jadi tuan-tuan dia memang reveal everything lah dalam hal dia cerita. Oh ni komitmen dia, hutang dia macam ni, semua dia cerita, gaji. Sebab dia minta tolong saya kirakan dan advice dia. Jadi dia tak boleh mau tipu saya lah. Jadi dia pun cerita, semualah dia cerita apa-apa yang dia buat. Saya tengok memang ramai orang, ada yang income dia boleh tahan besar, tapi komitmen dia, memang dahsyat, merah. Jadi bila komitmen tinggi, income besar, tetap tak boleh cover. Satu. Yang kedua, bila bercakap tentang lifestyle ni tuan-tuan, masalah ramai orang, banyak apa yang dia belanja untuk lifestyle. Contohnya apa? Kereta. Saya beri contoh kereta, kenapa? Ni banyak tahu kes-kes kereta ni. Kalau saya cerita ngeri. Ada orang, dia beli kereta, dia punya installment bulanan tuan-tuan untuk kereta 30% daripada gaji dia. Sepatutnya kalau ikut guideline berapa? Jangan lebih 15% untuk installment kereta yang bulanan daripada gaji kita. Sebab kita kena fikir, beli kereta tu bukan setakat kena fikir tentang bulanan. Kita kena fikir lagi kos-kos lain. Orang bilang apa? Kos kereta ni jangan fikir kos beli saja. Kena fikir dia kos bela. Beli dan bela. Mana lagi susah, beli ke bela? Kadang-kadang bela lagi mahal kan? Macam mana kita mau bela dia? Tayar dia, takaful dia, lagi road tax dia, servis dia, yang hitam dia, belum lagi yang dia merajuk lagi. Itu semua kos bela tu. Jadi tak heranlah ramai orang separuh gaji habis ke kereta. Padahal ada beza tak kita naik kereta Honda dan kita naik kereta Asia pergi kerja? Ada. Bangga sikitlah kalau Honda tu tutup pintu pun. Lewat kalau Asia di hutan-hutan kita pakai ujung-ujung kan, especially yang second hand gitu kan. Sebenarnya tak ada apa-apa pun. Kita beli Asia ke Honda ke kereta apa pun dia akan sampai dari point A ke point B, betul? Tak jauh beza pun. Itulah beza yang lifestyle dengan orang yang berilmu kan. So Tuan Zulkifli Syafi'i bagi tahu, dia cakap dengan dealer-dealer, kita beli kereta, hilang kemampuan menabung RM1,000 sebulan. 1,000 ni banyak tuan-tuan. 1,000 ni dekat 3 gram boleh top up setiap bulan. Jadi sebab tu dealer-dealer Mabligo ni kalau tengok sebenarnya income, alhamdulillah, commission ramai dalam kalangan kami dealer-dealer ni yang income 4 angka 5 angka. Tapi kalau tengok lifestyle, kalau tengok atas ke bawah, sedih dia ni. Kan? Sebab apa? Kita faham duit banyak-banyak tu bagaimana? Beli emas lah. Sebab kita faham kereta ni besi buruk yang makin jatuh nilai dia. Emas ni logam yang makin naik nilai dia. Kenapa mau spend untuk besi buruk? Cukuplah sekadar dia bawa kita dari point A ke point B dengan selamat kan? Itu satu part lifestyle. Satu part lagi orang pendapatan besar ni, dia ada satu kelebihan yang membahayakan dia. Apa agak-agak? Apa kelebihan orang pendapatan besar yang bahaya untuk dia? Dia ada profil kewangan yang baik. Bahaya tau. Dia umpama kita ada sebilah pisau lah. Kalau pisau tu dipegang oleh orang yang baik, baiklah jadi dia. Dia guna untuk siang ikan kan? Dia guna untuk tolong potong tali orang yang tersangkut kakinya, apa-apalah. Tapi orang yang pakai pisau ni di tangan dipegang oleh orang yang jahat, pisau tu dipakai untuk apa? Bunuh orang kan, rompak. Semualah yang negatif-negatif tu sama juga dengan profil kewangan kita. Tadi ingat saya cakap saya makan gaji 2 kali je. Sekali lepas STPM 2 bulan, sekali lepas habis universiti 3 bulan. Masalahnya bila saya dah makan gaji, saya tidak ada profil kewangan yang bagus. Sebab bila buat bisnes, gaji tak banyak. Saya punya gaji seminggu 100,500. Sedih. Jauh lebih teruk lagi daripada yang dah ada IC tadi tu kan. IC tadi tu at least nampak. Ini sebulan 600. Saya punya gaji lah masa awal-awal dulu buat bisnes. Mana bank mau pandang? Bank akan pandang siapa?
orang kerja kerajaan lah especially, betul kan? Dia kejar, dia pergi approach ke jabatan-jabatan, sekolah-sekolah, betul kan? Sebab apa? Sebab dia tahu orang ni ada pisau, boleh guna. Jadi dia tengok profil tu, bagus ni tuan, boleh buat loan ni. Kita dengar loan yang melompat ke bumbung terus. Boleh, saya apply paling tinggi punya. Sebab siapa tak suka dapat duit free, betul? Sebenarnya bukan duit free, kita membelanjakan duit kita yang masa depan. Sebab tu efek dia apa tuan-tuan? 20 tahun kerja, tak dapat saving. Baru ni saya jumpa ada seorang, dia cerita, saya kagum dia cerita, dia doktor, dia cerita dia pernah bankrupt. Lepas dia cakap apa tahu? Sampai satu fasa dalam hidup dia, gaji 10,000, 9,000 bayar loan. 1,000 saja dia survive. Tuan-tuan boleh imagine ke? Saya tanya dia, macam mana boleh, tak terfikir kah? Masa kita mau loan tu, kan kita tak kira-kira kan? Tapi lain tuan-tuan bab duit ni, kadang-kadang kita memang lost sudah. Macam dirasuk sudah kan? Tahu-tahu bayar bulan-bulan, macam mana mau survive ni? Sampai akhirnya dia bankrupt tau. Kita tak mau sampai ke tahap tu. Tapi mau cakap lifestyle ni sangat bahaya kalau kita tak betul-betul jaga, sebab dia akan makan kita. Jadi impact dia apa? Gaji banyak pun tak boleh menyimpan juga. Satu case lagi saya cerita. Suami isteri. Yang ni isteri yang mengadu dengan saya. Satu hari dia cakap, dia bilang, ramai orang yang mengadu dengan saya ni bila sudah susah lah kan. Saya pun jam, tak tahu macam mana mau tolong ni. Dia cakap, dia ada 2 buah rumah. Satu buah rumah tu, dia decide untuk bahagi duit dengan suami dia untuk buat loan. Untuk bayar bulan-bulan. Dia cakap, dia mau jual tu rumah pun tak dapat. Dia bilang silap saya juga, sebab saya beli rumah tu ikut cita rasa dia. Tapi rumah tu untuk disewakan, bukan untuk tinggal. Kalau mau sewakan ikut cita rasa kita, kan cita rasa penyewa lah. Jadi akhirnya tahu apa yang berlaku? Dia berpisah dengan suaminya. Bayangkan tuan-tuan, dia terpaksa tanggung 2 buah rumah sendiri. Anak 3 orang. Dia mau sewakan rumah tu pun tak boleh. Dia mau jual rumah tu pun jam. Rumah tu pula, kalau dia mau pindah tinggal dekat rumah tu jauh daripada tempat kerja dia. Nampak ke? Ke kanan salah, ke kiri, ke depan, semua tak boleh. Jam betul ni. Saya tak tahu kesudahan dia, apakah Allah bagi dia jalan keluar. Saya tak tahu. Benda yang kita boleh tolong, kita tolong. Tapi benda yang loan 30 tahun, macam mana kita mau tolong? Paling-paling boleh suruh dia tambah income je lah. Jadi kenapa boleh jadi macam tu? Sebab dia cerita paksa tau. Dia mau buat loan, patutnya pakai nama sendiri ataupun boleh bayar sendiri. Tapi bila tak mampu, apa dia buat? Kongsilah dengan suami. Suami ni orang cakap apa? Sama ada dia ambil Tuhan atau dia ambil orang. Betul? So, mana-mana pun sakit. Sebab tu kena make sure kita mau buat loan ni jangan sampai makan diri kita. Okay? Next adalah apa? Simpanan bocor. So, tuan-tuan, saya percaya yang statistik bank negara tu cakap 70% rakyat Malaysia tidak ada saving walaupun 1,000. Agak-agak sebab income dia tak banyak kah sebab dia simpan bocor? Mana lagi tinggi? Simpan bocor lah, akan tak try simpan. Mesti try lah, at least RM20 ke RM20. Tapi ramai orang bocor. Bocor ni pula dulu lagi susah bocor daripada sekarang. Kenapa? Sebab dulu, contohlah orang tu simpan dekat ASB ke tabung haji ke, susah mau keluarkan. Especially yang tinggal di kampung-kampung ni kan, nenek-nenek kita dulu, dia mau keluarkan ASB tabung haji, dia kena tunggu bas. Tunggu bas kadang-kadang sejam, 2 jam baru datang, kena keluar duit banyak, betul kan tak? Lepas tu pergi bandar kadang-kadang, ini itu, sampai rumah, petang sudah, malam sudah, mau keluarkan duit 300 je pun. Akhirnya orang tak senang-senang keluar duit. Sebab perjalanan tu sudah makan masa panjang, penat, berat. Dia akan fikir betul baru perlu duit, baru keluarkan. Sampai satu zaman, transportation system sudah makin baik, communication makin baik. Jadi apa? Makin mudah. Ada taksi, makin cepat proses dia. Side buruk dia apa? Makin senang lah kita pergi ASB tabung haji keluarkan duit kan. Makin senang keluar duit, makin cepat bocor. Okay. Sampai satu zaman kita boleh linkkan account. Boleh linkkan account ASB dengan bank, betul? Linkkan tabung haji dengan
bank, Maybank ke apa. So kita simpan dekat tabung haji, lepas seminggu keluar ke. Nantilah saya ganti balik. Nanti tu 3 tahun tak akan ganti lagi. Siapa rasa macam pernah ni, macam dia cerita saya ni. Memang semua orang gitu sama saja. Sebab manusia ni psikologi dia sama. Jadi sebab itulah lagi senang kita keluarkan duit tu, lagi cepat bocor. Ada orang cakap, Syarah saya simpan duit dekat bank sebab senang mau keluar. Senang mau keluar tu yang bahaya. Biarlah simpan tempat yang susah mau keluar. Sebab kita kalau nama emergency, hal emergency, hari-hari ke emergency. Nah, hari-hari kita belanja ya. Jadi kalau kita simpan tempat yang senang keluar, memang bocor. Especially sekarang ni zaman QR. Siapa dekat sini pakai QR? Angkat tangan. Kan? Siapa-siapa yang pakai QR hati-hati. Lagi kita pakai QR, lagi cepat bocor. Kenapa? QR ni best. Tak payah mau key in apa password semua kan. Tet. Kalau kita pakai duit cash, kita simpan dalam dompet. Setiap kali kita mau bayar, kita keluarkan duit, betul? Kita keluarkan duit, kita jenguk kena dalam dompet tu. Oh ni makin nipis ni. Kena kurang sikit lah kan. Macam kalau Grab food pun, tak payahlah hari ni masak lah. Sebab makin kurang duit. Kalau cash, kita ada di otak kita ni yang saya bagi tahu. Pelan-pelan sikit, separuh bulan tu ni, jauh banyak sudah habis ni. Tapi kalau QR tuan-tuan, kita perasan kan? Kita tengok ke baki? Tak tengok. Sampailah insufficient balance, cek dulu kan, tengok sikit. Padahal kita yang hari-hari, itu psikologinya. Jadi kalau mau pakai QR, khaskan satu bank account memang untuk QR, duit daripada gaji letak berapa sih maksimum kita boleh guna untuk bulan tu, itu sih, that's it. Kena urus, kalau tidak memang kita akan bocor lagi. Okay? Contoh hari itu tuan-tuan, ada satu case dekat Semenanjung. Dia punya duit KBSP, duit persaraan. Ramai jadi kan bersara ataupun menuju persaraan ya. Okay, kena take note ni. Dia punya KBSP 750,000. Okay. Dalam tempoh 7 tahun selesai. Tapi saya rasa kira salut 7 tahun dia tu. Ramai orang lebih cepat daripada tu. Apa dia buat dengan duit tu? Dia ceritalah, dia cakap kos barang makin naik, satu, jadi mahal, cepat habis duit. Yang kedua, dia sponsor anak dia 2 orang kahwin. Lepas tu dia renovate rumah, bla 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 bla, habis 50,000. Kalaulah dia faham ilmu emas ni, sikit saya dah bayar banyak tuan-tuan. Iaitu apa? Daripada 750,000 tu, sebahagian dia bekukan jadi emas. Saya bagi contoh kenapa? Tadi saya tengoklah. Tahun 2021, harga 1 kilo emas baru 250,000. 3 tahun kemudian, 2024, hari ini berapa harga emas? 384,000. Berapa beza tu? 130,000. Siapa membagi duit free 130,000 dalam 3 tahun? Tolaklah susun nilai. Susun nilai dia, lepas tu susun nilai dia, ada lagi 110,000. Instead of duit kita berkurang, kita belajar. Tapi ada duit free 110,000. Sebab kita faham nilai emas ni dia naik 10% minimum setiap tahun. Jadi macam mana kita mau kira-kira? Saya bagi tips sikit. Macam mana kita mau kira-kira? Daripada duit persaraan kita tu berapa banyak yang mau kena simpan? Rendahkan semuanya simpan emas tu kan? Jadi cara dia macam ni tuan-tuan. Kalau mau salin boleh salin ya. Katakan dia simpan emas ni minimum 2 tahun. Jangan kacau. Minimum. Secara generalnya. Tapi of course ada masa emas jatuh, ada masa emas naik. Tapi emas ni selagi mana kita tidak jual, kita tidak rugi. Kalau dia jatuh banyak sekalipun. Jadi time jatuh jangan jual. Itu waktu untuk membeli, bukan menjual. Tapi kenapa ada orang jual juga time harga jatuh? Sebab dia perlu duit. Sebab duit dia, itu yang dia gunakan untuk belanja, itu yang dia simpan emas. Bila perlu duit, tak usah jual emas. Sebab tu ada orang jumpa saya mau simpan emas, saya tanya dia untuk apa? Untuk kahwin. Bila mau kahwin tahun depan? Jangan simpan emas. Simpan SB tabung haji. Tapi kalau atas 2 tahun, jangan simpan SB tabung haji. Simpan emas. So return dia 10%. Tabung haji SB berapa? 5%. Jadi cara kira dia, lepas pencen berapa kita perlukan sebulan? Katakan kita perlukan 5,000. Darab 2 tahun. 5,000 darab 24
Darab 2 tahun kan? Berapa tuh? 120.000, betul? Oke. Daripada 750.000, tolak 120.000. Ada 600.000 kan? Kalau mau simpan emas semua, terpulang. Kalau tak mau semua pun cukuplah simpan sekilo. Sekilo baru 300 lebih ribu, ada 300.000 lagi tu, terpulang lah mau guna untuk apa kalau tak mau simpan emas. 300.000 lebih itu nanti, dia akan beranak. Sebab, lagi besar item emas ni, lagi cepat nampak dia punya return, tuan-tuan. Kalau simpan 1 gram, 10% baru RM30. Tapi kalau sekilo, harga 300.000. 10% berapa? 30.000. Logik? Okay. So, next ada orang cakap macam ni. Dia cakap, cakap tentang kewangan kaya ni. Penat lah. Perlukah saya kaya? Perlukah kita kaya? Siapa dekat sini mau kaya? Angkat tangan sikit. Ada yang tak mau kaya ni, Pak. Boleh balik saya yang tak mau kaya ni. Ini khas untuk orang kaya yang mau kaya lah sebenarnya. Okay. Kita buat sampai jadi, tuan-tuan. Sampai semua orang rasa kena kaya. Jadi, tuan-tuan, ramai orang, dia rasa kenapa kena kaya? Sebab dia rasa dia selesa sedang kehidupan sekarang. Walaupun tak kaya, tapi pergi kerja, balik kerja, tenang fikiran, tak payah fikir banyak. Kalau mau kena kaya ni, kena keluar dari comfort zone kan? Kenapa? Kena tambah income, kena urus kewangan, kena baca buku, kena pergi kelas, penatnya. Akhirnya, orang lagi prefer duduk dalam comfort zone. Lepas tu sebab dia malas keluar dari comfort zone, dia pun ambillah hadis-hadis yang cakap mulianya orang miskin. Kan? Ada hadis yang cakap Nabi dalam syurga banyak orang miskin kan, untuk orang Islam lah kan. Sedangkan manusia ni dia akan cari 1001 alasan untuk tak buat apa yang dia nak buat, kan? Dan dia akan cari 1001 alasan untuk buat apa yang dia mau buat. Jadi tuan-tuan, saya bagi tahu siapa-siapa di sini yang percaya hidup selepas kematian, dia kena kaya. Sebab kita faham setiap kebaikan yang kita buat akan dibalas, betul? Dibalas di dunia, dibalas di akhirat. Of course, kekayaan kita ni, orang cakap apa? Duit bukan segala-galanya. Tapi dengan duit banyak kebaikan kita boleh buat. Saya bagi contoh lah tuan-tuan. Katakanlah ada seorang nenek tua di sebelah rumah kita ni, dia mau pindah rumah. Dia jumpa dia satu hari, dia cakap, Nek, lama tak nampak Nek. Dia bilang, itulah tengah sibuk kemas-kemas barang ni. Mau pindah rumah. Oh ya Kang, bila mau pindah? Hujung bulan ni. Tapi tengah bingung ni. Kenapa? Siapa ya saya minta tolong mau angkat barang saya banyak ni, almari, semua sofa. Kita mau offer diri pun serba salah. Kita ada skoliosis, kita ada segala penyakit, kita pun tak mampu kan. Tapi kalau kita ada duit, apa kita boleh buat? Kita boleh upah. Sini ada lalam move kan ada? Di Senanjung ada lalam move. Kita boleh upah orang kan? Tak apa, jangan risau, no worries. Aunty no worries. Nanti bila aunty mau pindah tu, kasih ingat saya tolong. Kita bayar satu aunty, bayar satu lori 100. Lori itu settlekan semuanya. Agak-agak dia akan terharu dengan lori itu dengan kita. Dengan kita lah. Kita bukan mau dia terharu, tapi kita mau bagi tahu kita boleh bagi nilai dalam hidup orang lebih bila kita ada duit yang banyak. Kita mau sampai satu part tu tuan-tuan, kita mau sedekah, kita tak payah fikir banyak. Ini intai dulu mana yang paling kecil notes dalam inilah RM5. Kan ada cakap tu kalau boleh kita sedekah, jangan tengok berapa dalam dompet. Tarik siap keluar berapa keluar. Kita boleh buat macam tu sebab semua RM1 dalam dompet kita. Tarik RM1 confirm keluar RM1. Tapi kita mau sampai ada masa tuan-tuan, orang minta bagi siapa berapa? Mau berapa? 500. Kita hanya boleh buat macam tu bila kita kaya, betul? Jadi kita kaya ni not so much sebab kita mau makan sedap. Sedap-sedap pun tuan-tuan. Semalam saya makan sotong ikan telur masin kan. Sampai satu part tu rasa macam habiskanlah, dah larat sudah. Awal-awal tu excited lah mau makan seafood lah apa. Makan ni tak banyak lah. Kita mau beli kereta. Berapa banyak kereta kita boleh drive one time? Tuan-tuan tahu Sultan Brunei, cuba search nanti. Sultan Brunei, berapa banyak kereta dia ada? Mercedes 700 buah. Gitu. Dia bukan yang 7 buah. Ferrari 46. Tengoklah nanti search Google. Memang tuan-tuan terkejut. Bahkan bapak saya cerita, bapak saya orang Brunei.
Bapak saya cerita, bapak saya bilang, thank you. Bapak saya bilang, dia ada tukang jaga kasih panas oil engine kereta dia. Tambah lagi keluar duit. Sebab banyak betul dia punya kereta. Okay. So, perlu kena kaya, kita tes sekali lagi. Siapa rasa dia kena kaya? Angkat tangan. Alhamdulillah, makin ramai lah. Penting kaya tuan-tuan. Banyak kekayaan kita, ramai orang sekeliling kita boleh nikmati hasil daripada kekayaan kita. Dan yang paling penting sekali, kita mau tuai hasil dekat alam sana. Betul kan tak? Kita hidup 2 kali kan? Kita mau nikmati hasil dekat sana. Okay? So ada orang, dia tak ada ilmu orang kaya. Okay. Simple je ilmu orang kaya. Siapa dekat sini mau belajar ilmu orang kaya? Angkat tangan. Okay, ilmu ni, sebelum ni saya ambil Syariah Financial Register Planner Certificate. Dekat situ macam-macam lah kita belajarkan detail. Tapi Tuan Zulkifli Syafi'i punya formula ni sangat simple dan straightforward. Saya share. Okay. Dah boleh buka. Okay, belum sarapan. So formula kaya sama dengan tabungan tambah aset ataupun harta, okey, tolak hutang. Okey. So, first of all, kalau kita betul-betul mau start, saya percaya ada orang mungkin selama ni dia baru sedar dari kesilapan dia. It's never too late. Start daripada hari ni. Tuan-tuan, benda kena buat pertama sekali apa? 1, kumpul 6 ke 12 bulan emergency saving. Okay, 6 ke 12 bulan emergency saving. Simpan dekat mana? 1, ASB. Kedua, tabung haji. Ketiga, fixed deposit kalau mau simpan lah. Keempat, emas. Semua ni adalah simpanan yang risiko rendah. Kenapa kita simpan risiko rendah? Supaya kita tak senang, tak dimakan, tak rugilah. Kan kalau disimpan dekat kripto boleh negatif, kan? Boleh hilang kosong. So simpan dekat sini. Tapi tuan-tuan jangan simpan semua dalam bentuk duit. Kalau tengok ini dalam bentuk duit, ini duit, ini duit. Ini yang pelik sikit, emas. Sebab emas ni satu nilai dia lebih tinggi 10% tahun. Siapa hari ni dia baru tahu nilai emas naik 10% tahun ke atas. Okay. So lepas ni tuan-tuan kena konsisten simpan emas. Rugi nak simpan emas. Okay. Itu satu. Kedua, tuan-tuan, kalau simpan emas ni lain tau perasaan dia. Kita rasa mau simpan lagi, mau simpan lagi, mau simpan lagi. Tapi kalau pegang duit, rasa mau belanja satu duit. Betul kan? Okay. So, simpan emas bahagi 2. 10% daripada gaji kita, kan? Kalau saya biasanya saya letak 20% lah daripada gaji itu kena put aside untuk simpanan. Separuh simpan dalam cash, yang mana cash ni simpan dalam ASB tabung haji, separuh lagi simpan dalam emas. Okay? Konsisten buat macam tu sampai satu masa cukup 6 ke 12 bulan gaji, kita start beli aset. Rumah, lagi apa? Tanah. Tapi kena ingat, purpose kita beli aset ni untuk apa? Untuk dapatkan cash flow positif. Setiap bulan dapat duit lebih masuk. Jadi duit tu kita buat apa? Simpan lebih banyak emas. Okay? Apa yang kita buat? Bisnes. Kita buat bisnes. Okay? So, bila kita buat macam ni, nanti kita punya aset makin beranak, hartanah ni dia punya nilai makin naik. Kita sewakan dapat duit bulan-bulan, kan? Duit tu dalam bulan-bulan kita buat apa? Beli lebih banyak emas. Emas ni bukan selama-lamanya simpan situ. Kita jual dalam 3 keadaan. Okay, boleh tulis, ni penting. Apa? Satu, kalau kita perlukan cash emergency. Duit cash emergency habis, kita perlukan duit emergency, boleh jual. Yang kedua, kalau kita mau diversify ataupun pelbagaikan aset kita, boleh jual emas. Contohnya beli rumah tadi. Sebab ramai orang tak mampu beli rumah, bukan tak mampu installment bulanan. Dia tak mampu untuk bayar 10% deposit tu. 10% deposit tu kalau rumah 300,000, Sabah mahal rumah kan? 300,000, 30,000. Banyak tu. Jadi apa kita buat? Simpan emas. Sebab aset fizikal yang sangat mudah mampu milik apa? Emas lah. Mau milik rumah kena 30,000 kalau rumah 300,000. Tanah pun lebih kurang. Emas, especially dekat public good, 100 minimum dan tidak ada paksaan anytime. 100 simpan. Lama-lama banyak duit kita.
Emas tu tukar kepada hartanah. Okay, at the same time kena start tolak kita punya hutang-hutang jahat ni. Apa? Credit card, personal loan, semualah. Shopee Pay Later. Kalau boleh Shopee Pay Later ni janganlah involve tuan-tuan. Banyak buruk daripada bagus dia. Kalau kita nak mampu beli cash, maksudnya kita masih belum mampu lagi beli tu. Sabarlah. Ya. Okay. So, kalau tuan-tuan ikut formula ni, sebenarnya tuan-tuan sebelum sedar, aset sudah makin bertambah. Tapi dia punya pokok nak buat apa? Tambah pendapatan. Itu pintu masuk dalam urusan kewangan. Tambah income. Lagi banyak source of income, lagi bagus. Ada satu kajian, dia cakap apa? Dia cakap orang kaya ni at least dia ada 7 source of income. Jadi kita mungkin baru ada satu, start cari satu. Setiap tahun tambah satu income. Income simple-simple ya tuan-tuan. Saya tengok dekat Semenanjung kan, orang buat jual buah potong kat tepi jalan kan. Ni lain tadi jual buah lagi. Yang ini dia jual kan, buah kan orang suka kan makan. Dia tak je tepi tu, nanti orang singgah beli. Itu pun boleh jadikan income. Lepas ni semua resign jual buah pula. Jangan itu contoh. Okey. Sikit lagi. Circle yang salah. Tuan-tuan, kadang-kadang kita mau berubah. Tapi selagi mana kita punya circle tak membantu, susah. Sebab kadang-kadang kan kita katakan balik daripada seminar ni kita rasa kena berubah tak boleh ni. 10 tahun sudah kerja, memang 6 bulan saving dah cukup ni. Something wrong. Sampai saya dekat rumah, hello Neng, di mana kau? Jomlah kita keluar aku bosan di rumah ni. Keluar maksudnya keluar juga duit, betul? Kalau ada 10 orang kawan macam tu, 10 kali lah bocor duit kita sebulan. Kita kena start cari circle. Sebab tu tuan-tuan pandang orang sebelah. Langkah pertama bagi senyuman dulu. Nanti bertukar nombor telefon, berkenal-kenalan. Sebab make sure ini bukan kelas pertama tuan-tuan. Kita akan buat banyak lagi kelas tuan-tuan. Saya mau bagi tahu, tolong bagi tahu introducer ataupun orang yang bawa pergi sini, ucap terima kasih pada dia. Sebab dalam ramai-ramai orang dia ingat tuan-tuan. Dia ingat untuk ajak tuan-tuan datang. Okay? Penting, bagus tu. Jadi keep in touch dengan orang yang ajak tuan-tuan datang. Okay, nanti kalau mau orang cakap be in the circle, kita ada banyak event seminar, boleh cakap apa, almost every week kan, every month confirm lah ada seminar-seminar macam ni. Okay, next. Okay, saya mau cerita tentang dealership sikit. Kalau tuan-tuan tengok dekat sini, antara cara kita bina aset adalah dengan buat bisnes, kan? Buat bisnes tuan-tuan, kalau saya jumpa orang, saya tidak boleh tahan diri saya daripada cerita. Sebab benda baik kan kita nak cerita. Sebab kita pernah rasa susah tuan-tuan. Kan? Rasa susah sampai ke tahap bapak saya beli pizza, dia sendiri mengamuk. Dia cakap lepas kita nak beli pizza semua. Bapak mau tampal dekat dinding. Sebab dia rasa orang salah betul beli pizza tu mahal. Satu bulat je. Kita tak faham, kita budak-budak. Kenapa tadi dia belikan pizza, sekarang dia pula marah kan? Sebab dia rasa bersalah. Dia rasa kalau lah beli pizza tu beli beras, 2 minggu boleh tahan. Ini sekejap siap habis sudah. Betapa susahnya hidup kami masa tu. Rumah satu bilik saja. Kemudian adik-beradik tidur luar, rumah baring-baring semua. Di Sabah biasalah tu kan. Kalau di Semenanjung mungkin tak banyak macam di Sabah lah. Jadi bila macam tu, bila saya nampak potensi bisnes, saya punya perasaan sangat, orang cakap membuat-buat lah mau kongsi dengan orang. Walaupun orang tu saya tak kenal, nanti saya jumpa, saya cakap kena explore bisnes public good. Jadi tuan-tuan, saya buat bisnes, lebih 10 bisnes tu saya buat. Tapi dalam banyak bisnes, saya sangat jatuh hati dengan public good. Ni ada banyak reason, tapi saya recap lah sikit sebanyak. Ada masa pun nak mengizinkan. Saya ambil extra sikit bagi masa sikit. Okay. So, kenapa dalam banyak bisnes public good? Sebelum tu tuan-tuan, kalau kita betul-betul mau kaya, kita mesti masuk bisnes. Kan? Kalau dalam Islam Nabi cakap apa? 9/10 kekayaan datang daripada bisnes. Saya suka buat analogi macam ni. Katakan ada sebuah rumah, kan? Rumah tu penuh dengan harta. Tapi kita tak tahu dekat mana. Owner rumah tu cakap, saya mau bagi semua free harta ni. Tapi saya mau bagi hint. 9/10 harta tu ada tingkat atas. Orang pun serbu rumah tu, tapi semua cari di bawah. Agak-agak pening dekat kepala owner ni. Karena aku sudah bagi tahu cari di atas 9/10. Sama macam kita. Kita tahu 9/10 kekayaan datang daripada bisnes. Kita mau kaya kan? Kenapa tak buat bisnes? Sebab susah syarat. Susah kalau tak ada ilmu.
Kalau ada ilmu, alhamdulillah dekat public good ni, dealer public good tuan-tuan. Orang yang di luar public good, CEO pun dia cakap apa? Sakit kepala dia kalau tahu income dealer public good. Serius cakap, kawan-kawan saya umur baru 20-an, income 5 angka, 6 angka pun ada. Jadi kalau mau cakap bisnes tuan-tuan, saya suka share public good ni. Kenapa? Atas 10 reason. Saya sudah singkatkan jadi 10. Okay? Saya ambil pick mana-mana yang saya rasa paling paling strong. Tuan-tuan, dalam banyak-banyak produk ataupun servis saya pernah buat bisnes, paling senang public good. So apa? Orang tahu emas ni bernilai. Siapa yang datang sini dia tak tahu pun emas ni bernilai, angkat tangan. Tuan-tuan sebenarnya datang sini sebab tahu emas bernilai kan? Dan saya percaya daripada 10 orang yang kita approach, 10 tahu emas bernilai. Tapi kalau tuan-tuan jual alat untuk mengurut badan, susahnya mau jual. Kenapa? Mau kena explain, ini untuk muscle ni, ini butang ni semua. Kan, belum tentu lagi dia mau beli. Susah. Jadi, dalam bisnes, kalau kita mau tahu bisnes apa yang bagus, kita mesti tengok produk dia. Produk apa yang kita kena jual, itu yang akan influence sejauh mana kita boleh maju dalam bisnes tu. Antaranya, so produk emas ni best sebab apa? Saya mau pick point nombor 5. Tuan-tuan, kalau contoh kita jual topi lah, kan topi. Agak-agak ada ke tak orang yang tak suka pakai topi? So, dorang tak akan beli topi. Saya jual tudung. Lelaki beli ke tudung? Jarang-jarang lah kan, dia beli isteri tu pun lepas isteri yang 14 kali cakap, bang belikan aku tudung bang, baru dia beli kan. Kalau kita contoh, saya jual apa? Apa lagi? Contoh saya jual kasut tumit tinggi. Ada ke tak orang tak suka pakai kasut tumit tinggi? Ada. Semua perniagaan ada market orang-orang yang tak minat dengan produk yang jual. Emas. Siapa yang bukan target market kita? Coba fikirkan. Orang gila. Betul. Orang yang tak tahu harga nilai emas satu, orang yang tak duit lah. Kan? Lain-lain tu, selagi mana dia ada duit, dia kena beli emas. Kalau dia faham bahawa nilai duit makin jatuh, simpan duit bocor. So tuan-puan tengoklah dekat Malaysia ni, kita ada berapa? 33 juta penyimpan rakyat Malaysia, baru 1.5 juta penyimpan emas. Ada 30 juta lagi belum simpan emas, Tuan Eric. Jadi yang bestnya di public good ni, kita buat bisnes ni online saja dan offline. Kenapa? Kita tak payah pegang produk. Point nombor 6, tak perlu pegang stok. Bayangkan saya kena travel tuan-tuan, bagi tok sana sini. Kalau saya kena mengangkat semua produk-produk saya, habislah. Lebih muatan kalau bagasi saya kan. Tapi jual emas, kami dealer, tak payah pegang emas, tak payah pegang stok, tak payah modal dari sudut stok. Kalau mau kena simpan stok baru boleh jual. Saya kena bawa 1 kilo dalam poket saya hari ni. Saya pun nervous, orang datang dekat, jangan dekat-dekat kan, takut dicuri kan. Ini tak payah, peace of mind. Kita punya modal apa? Ilmu, handphone, cukuplah. Dari beberapa hari lepas malam, berapa banyak sudah close. Senang, dekat rumah saja kita main handphone, bagi link, daftar, dia buat belian. Lepas tu kita boleh dapatkan apa? Customer yang independen. Siapa dekat sini, dia beli emas sekarang ni, dekat public good, dia tak payah sudah minta izin ataupun minta tolong daripada dia punya upline. Angkat tangan. Tinggi-tinggi sikit. Yang lain-lain tak pernah beli emas ni. Kenapa boleh jadi macam tu? Sebab sistem dekat public good ni sangat mudah. Cara beli emas, cara jual emas, kan yang muda, yang berumur, semua pandai. Cuma kena ajarlah 1, 2, 3 kali, lepas tu dia sendiri buat. Bayangkan tuan-tuan, kita dapat customer yang macam ni. Sebab itulah dulu saya pun bingung. Macam mana orang boleh ada sampai 10,000 empire? Saya punya empire 11,000. Tahu-tahu saya 11,000 sudah. Tak juga huru-hara. Sebab diorang ni semua independen. Dia mau beli, dia belilah. Tak ada kacau-kacau kita. Sikit-sikit adalah tanya ni, tanya itu kan. Tapi sikit-sikit je lah. Tahu-tahu, banyak sales bulan ni. Alhamdulillah. Jadi kita mau dapat exit plan sebenarnya. Poin nombor 9. Tuan-tuan, sampai bila kita mau makan gaji?
Sampai bila kita mau sibuk hari-hari pergi kerja, balik kerja, punch in, punch out, mengkayakan bos kita? Bila lagi kita mau fikir bahawa kita untuk diri kita ni? Agak-agak tiba-tiba satu hari kita sakit, bos kita akan tetap hire kita kan? Kita orang pertama dia akan pecat. Sebab dia kena fikir bisnes dia dulu. Padahal kita hari-hari fikir untuk dia, buat kerja untuk dia, untuk capai visi misi dia, betul?